Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Baik, semua jemaah selesai ya untuk check-in yang paling detail lah ya kat depan ni. Kebanyakan jemaah kita air lah kan. Lupa air. Air tak boleh. Daripada airport Madinah balik Malaysia boleh ada air. Daripada sini nak terbang ke Jeddah, air tak dibenarkan. Tu air kena buang. So sama ada minum ataupun botol kosong, botol kosong boleh. Nanti refill je lah air kan kat dalam. Kan air boleh minta pramugari, pramugara untuk refill. Kan sayang jugalah kalau botol dibuang kan. Ya, ikutlah. Okey, kemudiannya dah selesai apa semua scan, kita akan tunjukkan boarding pass dan juga pasport dekat pintu masuk H6 ini. Yang mana wheelchair nanti ada tagging dia, akan diberikan tagging untuk wheelchair. Itu penting untuk maklumkan pada Andalusia awal untuk tagging ya. So ini pesawat kita kan, Airbus A330. Saya kira dah 6 kali ya. Dah 5 kali saya naik. Kan. Yang hari tu yang ada sikit problem lampu tu pun yang ni juga lah. Kan. Lampu atas tu yang merah tu tak hidup. Kan. Semasa flight cancel 4 hari. Ya. Cerita lah. So mana ada wheelchair, kita ada tagging khas yang akan diberikan dalam ni untuk wheelchair. Yeah. Ada staff yang tolak ah. Ni je, body pass pasport. Body pass pasport. Aje ya. Wah. Kan. Ni kita punya captain. Kapitan. Kita punya kapitan dan kapitannya. Kan. Okey. Ah, satu lagi yang gagal juga name tag kan. Name tag dia maaf pakai pun kadang bunyi juga. Tengok tengok di name tag pastikan buka lah. Ya. Yeah. Okey, bagi je. Oh, eh, sini. Okey. Body pass, passport. Okey. Terima kasih. So, selesai kita masuk terus ke gate 6. Kita kena menunggu dululah. Kita ni antara yang tak awal lah. Alhamdulillah. Dia domestik dia macam ni ya. Dia kena nunggu di bawah. Ni balai pelepasan ni bawah ni ya. So, pasport dah boleh simpan. Tinggal boarding pass saja untuk tunjuk eh. InsyaAllah. La ilaha illallah. Okey, duduk sini. Sempat makan pau ke? Okay? Tak ada kat Arab ni pau ni. Boleh makan, boleh makan. So kita boarding 2.10, terbang 3.10. Pastikan jemaah tidak lewat lah ya. Haji, okey, ya. Clear ya. Okay. So kira ada satu persoalan tadi daripada para jemaah wanita kita, iaitu di mana angin keluar daripada depan.
Jadi untuk wanita yang mana ada masalah, ni ada 5 pembahasan pada wanita. Wanita boleh datang angin keluar daripada faraj, boleh istihadah, boleh ada buasir, boleh boleh juga ada keputihan, dan juga boleh juga ada masalah keputihan, istihadah, angin depan, buasir, dan juga apa satu lagi, ada 5 kan, yang mana 5-5 ini kalau kerap kelari keluar, bermakna kita ni termasuk dalam kategori daimul hadas. Bila daimul hadas, jemaah mesti tahu hukum macam mana cara kita nak melaksanakan tawaf dan juga sembahyang dengan daimul hadas. Iaitu kalau sekiranya orang tu istihadah contohnya kan, dia boleh buat, tapi darah mengalir keluar selalu. Jadi macam mana nak buat? Jadi di hotel kita boleh bersihkan diri, bersih-bersih apa semua. Kemudian kita pakai panty liner, kita boleh pakai. Dengan wuduk di hotel tadi tu, kita boleh menyempurnakan seluruh umrah kita dengan syarat tidak ada menyinggah-nyinggah tempat lain. Tak boleh on the way pada hotel, pergi ke shopping mall dulu cari barang, lepas tu baru buat tawaf, tak boleh. Sebab wuduk tu bertahan sekali kuasa dia untuk menyelesaikan umrah dia sepenuhnya, tawaf khususnya. Oleh demikian, ketika mana bertawaf pun, mesti bertawaf berturut-turut, tidak boleh selang dengan apa-apa hal-hal lain. Ketika tawaf, sekiranya terkeluar ke sikit sebanyak tumpukan darah ke sebab istihadah, dimaafkan kerana kita dalam keadaan daimul hadas. Ya, baik angin okeylah kan, tapi darah. Cuma pastikan darah tadi tu tidak mengalir je. Sebab tu kena pakai pad. Kena pakai panty liner, kena pakai pad. Sebab apa? Sebab darah tak mengalir. Contoh macam orang buasir sama juga kan, darah. Dalam orang buasir mesti pakai pampers, jadi dia lebar. Bila darah berkumpul dalam pampers apa? Tapi tak boleh sekiranya sampai darah itu mengalir, meleleh ke tepi peha. Ini tak boleh. Kan, jadi untuk mereka-mereka yang dalam kategori daimul hadas dan juga sebab ada lelaki dan perempuan yang mana selalu berhadas, maka boleh pakai hukum tersebut, ya. Okay, insyaAllah. Okay, tuan-tuan, intern kita kan, Cik Aina, Cik Alia. intern Andalusia ada intern. Kan, ini pelajar-pelajar daripada College Professional. College apa? College Professional, bukan MARA ni, College Professional Baitul Mal kan. Dia ada kolaborasi dengan Andalusia. So adalah budak-budak intern dihantar kan, yang wanita 2 minggu, yang lelaki 1 bulan dapat pergi Mekah. Okey tuan-tuan kan, dapat pergi Mekah. Tapi yelah, daripada duit yuran demo lah kan. Apa semua kan, dah 8,000 pun. Tapi cerita dia, boleh lah pergi Mekah kan. Muda-muda dah pergi lah umrah. Jadi bagi saya, industri umrah dan juga haji tanah air kita ni dah mula nampak berkembang dengan baik kan. Apabila pasca COVID ni, ramai yang terjun dalam bidang mutawif, dalam bidang haji umrah khususnya. Jadi apa yang boleh kita katakan sebagai dibuat, diwujudkan juga kan, mata pelajaran haji umrah ni apa semua, bagus, so far bagus. Okey, baik kan tuan-tuan. So kita cakap itu saja dulu kan, kita punya informasi berkaitan dengan boarding kita. InsyaAllah nanti masa kita masuk ke terbang, saya akan buatkan rakaman lagi insyaAllah. Tu bag-bag kita semua diangkut kan, masuk dalam. Kan, sudah dimasukkan dalam pesawat. So kita harapkan penerbangan kita pancur lah, tidak ada delay dan sebagainya insyaAllah. Okay, jumpa lagi pada video datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.